Lalu tinggi lagi sayang pada Adam. Ada rasanya Adam kan? Dah ada janji janji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hari juga kono ada. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. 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 Bismillah. Tanya ayam paha. Mana Pak E? Ni Pak E ni sebelah aku. Weh, kena kita main bola weh. Bismillah. Aku Pak E sama buat. Baju sama ni. Ya, Osman. Dalam dalam beg orange dalam tu. Dia dalam tudung raffle. Dia pakai macam ni noh. Bismillah. Osman Cica ada ni pinjam charger aku. Setiap hari dia akan pinjam charger aku. Alah nasi ayam. Ni busun ni tu. Wah laju ni di office. Thank you. Miwan mana ni Miwan? Awan. Miwan tu talent baru. Ya. Okey, dah nak jadi. Sama masak di sini. Emni. Masak buat. Ah. Oh, elu. Budak. Biar betul. Dah, nak grup mana satu? Nak. Oh. Tengok. Ah. Salah. Sirat cakap ke sebelum aku? Molek sangat tu. Eh, tahu tak ada tunjuk apa? Kau dah ada tunjuk. Dekat. Saya. Telegram. Dia. Ada. Ada. Candle. Candle. Dengan. Dengan. Perempuan. Perempuan. Ramai. Cik apa dia Una Hafiz? Kau dah Una dengan Hafiz couple? Eh, Una dah pengadang lah. Eh, ayolah kau pengadang kan? Nama itu? Pilihannya sangat tidak tepat. Oh, ya. Eh, tak apa, warna sikit tangan pun apa. Eh, yang ni. Kabut dah, kabut dah pangau gitu orang gini. Kabut dah. Kabut dah pecah macam ni. Tunggu dah pecah dulu. Okey, marah, Mai. Dah besar, marah. Dia dah besar. Mai mana, Faiz? Kita dah hantar tawa lah. Kenapa hantar tawa? Ha? Kenapa hantar tawa? Sebab dia tadi, Faiz. Oh, sebab dia tak ada dalam grup lagi. Osman Cicak mana? Osman Cicak ni korang. Pupus dah. Pupus dah. Saya dah pupus dah. Saya duduk atau Osman Cicak. Dah pupus dah budak tu. Lama mana Mak Wai mana? Ada ni. Berketak saya. Eh, ada ke alsa dekat lidah? Ada? Ya. Tak sakit ke gigi pakai nasi? Makan nasi. Hari kita mumbang. Ayah nanti yang biasa tak boleh. Ni ada makanan ni kau saya tunjuk. Lens ku apa? Taste brown. Nasi ayam beli kat Irfan 76. Sekejap aku makan sebab aku lapar. Nasi ayam dia manis. Sebenarnya aku akan screen record dan hantar dekat Irfan 76. Dan kau mengutuk. Betul kan kata boleh? Kejap lah, kejap. Hai Pak I. Pak I. Okey dah. Nisa, Nisa nak pistol tak? Ni mula lah. Oh, saya nak saya. Banyak. Sami tak ada lah awak. Lens apa? Lens yang beli dekat kedai spek? Apa ada? Oh, awak tanya apa pasal gatot tadi? Tanya, tanya, tanya lagi. By the way, hari Jumaat ni saya akan buat live pasal gatok tau. Sakit tak pakai biasa? Sakit mula-mula. Dah tak sakit ke pakai biasa? Dok dah. Tu dah terbakar ke tu kat tepi? Kau siapa?
strict lah. Pak Ibu kafe aku siut. Mesti banyak orang tu strict lah. Macam mana makan ayam kalau pakai biasa? Dia kena gigit belakang. Lepas tu kena terus gosok gigi. Sebenarnya air dah tak ada gigi. Sebenarnya saya pakai biasa dekat kursi. Oh, lama musa siapa tu? Kalau kenapa wifi ni tadi laju sangat? Ramah connect lah ni. Tadi tak ramah. Eh, saya nak post video. Tolong lah. Disconnect je. Ambil komut lah wifi tu. Em ni baru habis lah. Ya, yeah. Em ni tengah ni kot. Prepare nak masak kot. Ayolah, dia nak kahwin dengan abang doktor. Ayolah, dia nak kahwin dengan abang doktor. Ayolah, dia nak kahwin dengan kepala. Ya, kamu. Ada kau komen gitu? Kenapa dia tak sambung ni? Makan, ayah kenapa makan tangan kanan? Eh, taklah. Ayolah, kenapa ayolah keluar dengan abang engineer semalam? Mana buluk ni? Tu ex aku. Gendaknya ex aku ni. Betul ke Aira ada standing dengan lelaki orang? Eh, lelaki orang! Dah off dah tu! Saya kidal lah korang. Eh, saya bukan kidal. Saya ni. Bayangkan Aira tengah makan kepok bola masuk makanan. So sweet. Betul ke Lamila aku? Eh, tak lagi. Betul ke Aira standing dengan bapak saya? Cikgu Lizam! Mak Wai mana? Mak Wai ada bawah kitab saya. Aira nak tengok depan Aira. Tak payahlah, macam seram je. Mana Mak Wai? Pak Ijeling kau tu nak marah Hadam tu. Pak Ijeling ni marah ni. Kenapa Ayah selalu petak? Apa dia? Dia memang tak sebuah dengan mu. Bapa gitu. Mak period lah. Eh, Mak period lah. Mak tak lemuk kau nak. Kau nak buat solat haji untuk Mak semua. Oi, apa cakap macam tu? Tak saya member lah. Bukan untuk kembalikan mood dia. Apa kata Aira makan? Bagi tali je. Nasi tu digaul-gaul. Okay, so saya di sini saya membaca komen. Saya adalah moderator Aira yang dilantik yang tak bertahu dia. Yang dibayar RM2. Ya, Mimi kerja tak hari ni. Tak tahu. Mimi tak datang kerja? Tak datang kerja. Oh, saya tak buat kena. Kan di mana? Saya tak tahu Osman Cicat di mana sekarang. Aira pakai braces sampai bila? Sampai kapan? Sampai Nis ada anak 4 orang. Sampai saya ada anak 4 orang. Tapi saya Nisa akan... nak kahwin dah? Ya. Ya ke Nisa? Dengan Amin. Dengan abang tu? Bukan, dengan Syahmi. Astagfirullahaladzim. Nisa nak dengan Syahmi. Yang tu saya tak nak Amin. Kenapa? Adam jealous ke? Jealous pula dah. Nak kahwin dengan Nisa. Adam kan nak kahwin dengan Farida. Berapa ribu Aira pakai braces? Ada nak kahwin empat. Banyak. Dia satu batang gigi 1,000. Oh, gila. Mak aku keras piti macam tu. Baik beli keto daripada buat gigi. Ihin mana? Ihin tak dapat kesan. Guys, saya nak tanya. Siapa kat sini area Klang Valley? Cuba angkat kaki kejap. Buat apa? Saya nak tanya something. Weh, angkat kaki! Dia tengok dia gambar tangan dia tu. Tengok dia. Oh, Nisa kata hantu. Bodoh tu Nisa. Aku nak nampak penampakan. Oh, bijak sekali. So, macam ni. Saya ingat. Bodoh lah, selok aku suka. Saya ingat nanti kalau saya free. Kalau saya free. Tak kena kau mahu tau lah. Apa dia? Kau tangan. Tak kena kau mahu tau lah. Pergi juga dah. Okay. Kalau saya free weekend ke apa? Adam! Janganlah, Pak! Amin dah jauh ni gila. Gini. Kalau saya free weekend ke apa? Apa? Saya nak open order makanan. Wah, nak beli? So, siapa-siapa yang nak beli? Nak beli pagi boleh? Korang... Jodi ke bilik? Boleh DM saya nanti. Kenapa? Kalau saya open story lah nanti. Makan mana makan duduk pagi. Saya nak air yang saya order ke bilik saya boleh? Jual apa tak tahu lagi. Nanti kita tengok apa yang saya buat. Tapi saya tak nak ambil macam order. Saya tak macam mana? Saya tak nak macam kutip order awal-awal. Faham tak? Cuma saya on the spot je. Berapa bekan ni saya nak buka apa? Tak tahu lagi. Kita tengok mana yang cukup.
Tapi maksimum kita dah buat lah dalam 2 atau ke 3. Maksimum baru kita COD. Baru kita tu, faham tak? Kalau dok, minimum order lah, ada minimum order. Kalau macam pick up boleh macam satu ke apa, ha, contoh macam tu. Kak Sah nak buka warung apa Kak Sah? Tak ada warung, kita buy home je. Buy home je? Dia kantin lah, kantin Anes. Kantin Anes? Ya. Kantin Anes lama dah tak hidup? Ya. Yeah. Kenapa? Kenti Anes malas ke? Bukan, tak ada modal. Cuma Adam bagi modal. Bagi modal sikit Adam, adakah kaya? Anaklah. Adakah Tan Sri? Beli mana blazer? Ni bukan blazer lah. Ni... blazer? Tak. Cardigan. Cardigan. Jaket-jaket. Cakap. Saya beli dekat Times Square. Bukan mana dia? Kalau edit-edit okey, tapi kalau sound effect, background sound malah. Senang itu, senang itu. Masa apa? Tak sure lagi. Saya dah pakai lens tadi. Thank you, Safwan. Kau ceriakan dia. Kau takut, kau pandu ceriakan dia. Tengok, mak pandang muslek lah tu. Apa Aira buat gitu dia? Sorry. Eh, buat kau cuci tu sangat. Cuci kan mat nanti. Kau tu lelaki bini duk main bola belakang ni. Lelaki bini? Cik jahat. Cik jahat kat saya. Korang. Dah shoot ke mana? Adam. Nak main ni? Ambil kan mak ni? Hah? Mak ni. Ada? Tapi mana? Dia masih mana? Siapa? Abel? Macam mana? Be! Kita nak start kerja dah ni, Be? Tak ada dah. Lah. Ubit dah, alhamdulillah. Dia nak dah menyampah Adam. Ikut mu lah. Tembalak. Ikut mu. Oh, dia dah. Mimi mana? Ni dah berangin. Bukan you sorang kamu pun, mai duduk sini. Ni duduk balas dua ni. Katuk dua-dua ke? Okay. Saya masih tak siap makan ayam, makan nasi ayam lagi korang. Back tu. Siapa crush mu? Tak ada crush lah saya. Macam nak makan nasi ayam juga? Boleh. Lambat ayam breakfast, ya. Dah mai kerja pun lambat tadi. Ke 10 apa siapa. Abah, air ramai kerja lewat. Sorry abah. Allah. Allah masak nasi. Bila air nak berubah ni? Ha? Bila air nak berubah datang kerja awal? Esok. Esok. Ya. Kalau esok air tak lewat juga macam mana? Janji tak lewat. Cuma tangan dah tangan cakap thank you. Enggak tertangin, nak boleh pitih lah ni. Tangan belah mana? Ya lah kan, tangan kan ni kan? Oh, gatal tau. Tu buat buat gatal tu. Diri kita tu buat gatal, benarnya. Apa cakap macam tu Aira dekat mama-mama? Korang garang tak saya? Eh korang, siapa nak beli Vietnam roll ni yang mama saya punya? Tapi dia close audio lah banyak. Oh, alhamdulillah kaya rezeki. Ya? Nego tak dah? Ya. Tak ada nak gulung aku ni, duduk sini. Hey, man. Korang? Hei, dah datang dah my partner. Korang. Nanti mama nak datang kat sini tau. So siapa nak order ada saya dengan Pucung, boleh DM saya nanti. Nanti okey, mama nak apa order. Boleh pick up, boleh COD area saya dengan Pucung. Mama saya datang bila? Weekend ni. Weekend main. Datang seminggu lebih. Kenapa ada nak jumpa mama ke? Boleh lah. Cik Adi Sabah boleh kah? Boleh bah untuk kau. Lo mana tu? Duk buang lah mak awet tu dah. Makan. Lomit tu nak. Lo mana? Lomit tu. Lomit masuk warung akidah M ni. Weh, sakit tekak. Oh. Untuk pakai rusuk lah. Makan sikit. Termakwe-makwe, ya. Sekejap lah dia ni lah. Eh, rohain ni sini tak habis lagi ke? Hmm?
Tengah air misi, habis lagi pun. Mungkin jadi skandal dia lah. Ya, kalau Rohaim ni jadi skandal, aku akan okey. Yalah. Sumpah babi. Nanti Adam ni. Gapa tadi? Oh, ni. Mama saya nak opo dia biar naro dengan Poppy lah nanti. So, oh, Poppy. Oh, jadi nasi tomnya. Ini nasi air tu. Gapa tadi? Aku dah beramak. Oh. Bukan, mama saya datang weekend ni. So dia nak open order Vietnam dengan Poppy yang dekat sini. Kan korang korang nak order ni. Vietnam roll. Vietnam roll dah Poppy. So kalau korang nak order, boleh je nak pick up dengan si Odi nanti. Area Puchong dengan Cyber. Okay? Yang jauh-jauh tu kalau nak datang pick up, boleh datang pick up. Jumpa saya dan mak saya. Alah, best lah jumpa Gon. Boleh buat peace. Apa yang bestnya? Boleh buat, boleh buat TikTok satu. Buat. Kalau korang jumpa saya, korang boleh bukan, korang boleh buat TikTok dengan saya satu. Lepas tu view korang akan memang confirm naik tau. Tau. Itu salah satu marketing eh untuk TikTok korang, supaya TikTok korang akan naik nanti. Okey. Nanti kalau kita jumpa, kita boleh buat TikTok satu. Era muka nak main bola dah okey buat. Baru buku. Kocok perut aku. Tak apa, makan lemak. Hei, ni duk baloh lah. Buat apa duk baloh dalam aku? Kamu kalau mulut tak cuman macam duk komen dalam ni lah. Tak mau let lagi tu. Apa ni baloh-baloh ni? Set. Dai. Gon. Satu penat. Video, dia nak satu video TikTok. Sing to IG. How much? You can go to 2K. Dia tak payah double. Dia tambah 2.0. 5.0. Ya? Tak. Mu nak berapa? Mu nak 2.5. Letak 2.7. Turun lagi. Busuk lah. Sorry lah. Mu sebelum aku akat jari aku, baik pergi lain. Betul ke lamin keluar? Ya. Yeah. Oh. Error tak ada? Error tak ada lah. Korang kenapa tadi saya nak ayat? Ah. So, kat... Ya, yeah, Poppy betul. So kalau korang nak order tu, korang boleh pergi DM saya sekarang. Saya nak collect order lah. Mama datang weekend ni. Nice, okay tak, Fatin? Gapa tadi? Ah, oh, minggu ni. Hai, gapa mama lagi? Gapa eh? Eh, mama mari, hai, gapa dah? Mama saya ada dalam ni. Mama? Mama ada dalam live ni? Mama, kalau mama ada tolong komen boleh mari hai gapo. Aku tak ingat nama mama hai gapo. Nampak kira tak ada mama hai gapo. Dah lupa. Mama apa beli tiket? Flight. Hah? Flight. Dah weh. Hmm? Dia main apa? Hmm? Dah, aku tak ingat beli tiket flight je ni. Fee is gone. I don't mind lah. Jumaat tak apa, Sabtu kot. Eh, mu tak sedap berlaku jadi mak aku lah pula. Wah, ada scene. Ada scene berlaku lain. Jadi mak aku pula dah. Dah, aku royak ke mama aku. Mama, kalau mama ada dalam live ni, tolong komen nak marah ke apa, aku tak ingat. Lepas tu orang berlaku jadi mak aku pula dah. Akunya mu dah tertipu. aku ni. Farida jealous. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Kalau tak Sabtu, Sabtu rasanya mama mari. So, kalau korang nak order, bolehlah DM saya. Mama saya open order Poppy nanti. Yalah, macam puh. Yeay. Akhirnya hari ni, kami cuba tengok kami nak mana. Mari kita pergi bowling kan? Hari ni kita orang nak pergi ni. Haha, tak boleh bagi tahu tengoklah konten. Ya? Bukan? Piknik. Ikut! Hai Farida, cantiknya Farida. Mestilah cantik. Dia kan bini Adam. Eh, Adam tak pernah cakap saya cantik. Adam selalu cuba jika. Saya tak pernah cakap lah awak cantik. Awak kan bini saya, Ami. Nak tamai. Aira, dia tak nak jadi bini saya dah. Cakap konten kemarin dah cukup. Jangan. Konten gugis. Dia pergi bawa keluar konten pula dah. Ya. Ramah makan kapan nasi ayam. Aira lama ni. Ramah makan duce dah, Aira. Dia kalau tahu Allah, dia makan dia paling cepat. Ya Allah. Farida bila balik Paris? Bila Farida? Balik Paris, mungkin. Nak balik Paris kan, nak pergi api ni. Sapura lagi. Mari pergi Sapura, tak Sapura. Sapura pula ada. Farida, bis itu memang dengar suara kapung, Farida.
Dia nak bisik tu. So kapung dengar. Okey, kalau siapa tak kena suruh air habiskan cepat nasi, bagi ikan paus 7 ekor. Dah, aku akan makan cepat. 1, 2, 3. Ikan paus 7 ekor. Mana Lokman? Lokman tengah memasak kontak MB. Layan dengan ikan paus. Layan. Layan. Layan lah. Mana? Layan. Thank you bagi layan. Oh, okay, layan. Hai, makin. Aku dah boleh di kopi lama. Tak tahu puyo. Hak tu kau tera. Oh. 21 ekor. Ya, yeah, weh. 21 ekor mau. Ya, yeah, ya. Yeah, hampir dapat masa tu. Berapa betul kak? 1,000. Tak tahu kau tak ingat. Dari 3,000 kot. 3,000 fish. Banyak. Boleh ke aku akut teka kita boleh duduk film lama atau main sini? 3,000 lebih ni. Thank you bagi layan. Ah, time tu kan, time tu tengah trend sultan-sultan, saya dapat 21 ekor. Lepas tu malam tu live pula dapat 8 ekor pula. Esok tu, dapat mau. Salah lagi tukar kepada koin. Lah? Ya. Lah, ilah, ilah. Aku nak withdraw, aku tukar koin. Lepas tu aku pergi hantar-hantar kakak aku buat tu bit. Lepas tu? Boleh lah, waktu bit lambat sikit. Jadi yang banyak potongnya. Lah, ilah, ilah. Api mu ni berat lah. Dah lah kalau nak withdraw tu dia potong pula. Potong banyak. Tiktok. Tiktok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duit pesan banyak sangat. Aku rambut style mak awal. Bukan. Ni bukan style mak awal. Ni style pokok-pokok lepa. Lagi ni. Gatuk tu untuk detox ke ya? Aira buat big box. Jangan sembuh nasi aku ni. Suara sutung. Lagi melawat papa main kedok lagi awak. Diet, oh ya. Yeah. Saya diet yang boleh makan semua. Saya buat kalori defisit. Ni kalau saya makan macam ni, saya dah tak makan nasi lah tengah hari. Gabar. Ha, so. Back to sesi menjual kita tadi tu. Awak yang masak orang kita kena makan. To end roll. Gambar dia? Mana pun apa? Ya korang. Korang pergilah order nanti DM saya. Ayat nak nak order Vietnam boleh tak Aira? Kalau saya cakap tak boleh, tak boleh ya korang. Okay? Saya buat dari apa? Calorie deficit. Nak osman cijak tengah ni lah awak. Tengah main game lah. Erul! Getah warna apa? Getah saya warna pink biru. Nanti next appointment saya nak buat warna pink purple pula. Oh. Abis Aira makan. Ya, yeah, mu pandai-pandai nak report pula dah. Bang. Vietnam ke Popia? Popia, Popia ada juga. Vietnam Roo ada juga. Boleh DM saya kat IG nanti. Dia minta nak abang dia. Apa? Dia pop. Apa ni? Hari ni nak buat konten. So, yeah, bye korang. Saya nak Ella dulu. Nanti kalau korang nak makan apa boleh DM eh. Yeah, yeah, nanti apa? Saya open order Pogedil. Pogedil eh? Ya. Yeah, ni saya akan open order Pogedil. Dan saya akan open order untuk popiang yang saya promo yang mak saya tu. Vietnam roll dengan popiah biasa tu. Dengan popiah carbonara. So kalau korang nak order, boleh DM saya dekat IG. Sebab mak saya nak datang kat sini nanti. Minggu ni mak saya datang. So saya akan order. Mak saya datang selama seminggu lebih. So selama seminggu tu korang boleh order popiah tu. Okay? So bye korang. Siapa nak datang risik, kebetulan mak dia datang. Boleh lah. Merisik! Aira solo. Yang penting berjambang eh. So bye korang. Assalamualaikum. Love you guys. Abang Dida sampai. Ya, Abang Dida sampai dah pun. Bye. Love you guys so much. Jangan lupa tengok konten saya hari ni. Saya akan post konten. Mukbang dengan Fa'e kot. Mukbang dengan Fa'e ataupun. Ah, mukbang dengan Fa'e lah. Saya post. Bye korang. Assalamualaikum. Love you.